Sebahagian ajaran dia kata kalau kita mati, kalau kita ni orang baik, kita akan jadi kelahiran semula, kita jadi baik. Tapi kalau kita jahat, kita jadi katak puru lah, jadi bawang lah, ikutlah. Kalau honak sangat mungkin jadi cicak mengkarung ke apa ke. Dia kata ni cicak mengkarung ni Tok Wan Hang, tapi dia honak dulu ni. Ha, dia lahir jadi gitu. Ada sebahagian dia. Artinya apa? Manusia memikirkan. Ini ialah fitrah, naluri insan. Dia memikirkan, selepas aku mati ni, apa yang jadi? Tak ada orang tak percaya dan tak ada orang yang tak fikir benda ni. Wallahu a'lam. Setiap kali bulan puasa, kita dimomokkan dengan baliknya roh untuk melihat anak cucu di rumah. Bulan puasa lah mereka balik. Saya selalu tertanya-tanya, kenapa mereka pulang pada bulan puasa? Baliklah pada hari raya. Kerana boleh menyambut lebaran bersama. Balik bulan puasa tak boleh makan. Balik raya boleh makan ketupat. Saban tahun kita percaya bahawa balik roh. Dulu masa kita kecil-kecil, tok kita cerita dia balik mai duduk atas halang pintu. Duduk tengok anak cucu duduk apa. Oi, mangkit baca Quran. No, balik mai tengok no. Ini bukan soal main-main. Ini soal kepercayaan benda khair. Siapa yang nampak roh tu balik? Saya tengok kartun anak saya. Dia duduk tengok kartun, saya tertengok lah. Tuan-tuan pun kalau ada masa boleh tengok. Kartun ni bagus lah, dia tak ada benda tak elok. Dia tertengok apa kartun macam Quran. Ah, lagi bagus. Dia ada satu filem Coco. Ah, satu kartun. Tapi kartun ni bahaya lah. Akidah dia bahaya, boleh rosak lah. Anak-anak kita boleh tengok, dia tengok tu mungkin dia syok kartun tu lah. Tapi akidah dia problem sikit. Filem tu Coco. Coco. Dia cerita kepercayaan orang Mexico. Kita tak, tuan-tuan nak balik boleh balik tau. Saya tak ada masalah. Saya kuliah panjang sikit. Ini Ahad. Siapa dah kerja mengantuk apa semua, diberi kebebasan. Saya sebagai speaker dewan mengizinkan ahli-ahli yang berhormat untuk balik. Siapa yang nak dengar boleh dengar. Kita ada sekali lagi untuk kita habis lah kan. Kepercayaan orang Mexico ni dalam cerita tu artinya apa? Bila kita tengok setiap orang, setiap kepercayaan, apa pahaman pun, dia percaya kepada kebangkitan semula. Artinya apa? Hereafter. Lepas pada kita mati ni apa jadi? Walaupun mungkin kita berbeza, mungkin sebahagian kata kita akan jadi moksha. Tahu moksha? Sebahagian ajaran dia kata kalau kita mati, kalau kita ni orang baik, kita akan jadi kelahiran semula, kita jadi baik. Tapi kalau kita jahat, kita jadi katak puru lah, jadi bawang lah, ikutlah. Kalau honak sangat mungkin jadi cicak mengkarung ke apa ke. Dia kata ni cicak mengkarung ni Tok Wan Hang, tapi dia honak dulu ni. Ha, dia lahir jadi gitu. Ada sebahagian dia. Artinya apa? Manusia memikirkan. Ini ialah fitrah, naluri insan. Dia memikirkan, selepas aku mati ni, apa yang jadi? Tak ada orang tak percaya dan tak ada orang yang tak fikir benda ni. Islam membawa penganut dia, pengikut dia untuk berbicara tentang akhirat. Kita tajuk kita akhirat. Tapi dalam kepercayaan Mexico ni, dia percaya bahawa depa ni pun ada alam barzakh. Alam barzakh. So bila mati apa semua ni orang Mexico ni, pasal tu dia ada perayaan pergi ke kubur. Okey, so depa ni akan dikumpulkan di satu alam. Oh, tapi alam tu sakalah. Dia macam alam dunia. Ada kelab malam, ada kedai makan. Semua macam ni lah. Okey. Dalam satu tahun, ada satu hari, mereka boleh balik mai ke dunia ni. Balik pi dekat keluarga mereka. Sebab itu, ada perayaan jamu Tok Nenek. Ada perayaan jamu Tok Nenek ni. Dan kita dulu di kampung-kampung ada buat berapa satu hari ke 200 hari apa jamu Tok Nenek. Jamu hantu lah. Man.
So depa boleh balik. Cuma yang menariknya, yang menariknya dia punya bagus ni apa dia? Yang menariknya tahu apa dia, tuan? Yang menariknya roh yang boleh balik ialah roh yang family duk teringat lagi. Mana-mana oh, roh yang dah mati tak ada orang teringat dekat dia, dia tak boleh balik mai ke dunia. Jadi kalaulah tuan-tuan mati, keluarga, pasal itu tuan-tuan tengok mereka akan letak gambar family supaya ahli keluarga tak melupakan tok dia, tak melupakan tok nek dia, tak melupakan tok wan dia, supaya kalau kita lupa dia nak balik mai kat kita, tak boleh terhalang pasal tak ada siapa teringat kat kita. Tuan-tuan, saya duk ingat tadi dia tutup sopanti, dia buka balik pula lah. Lagi kalut. Yang ni pun macam nyawa kita sat padam. Baik, tapi saya nak cerita nyawa orang beriman, soal roh dia tak boleh imagine lagu. Yang ni semua mereka lah, Mexico ni kepercayaan dia mereka lah. Pasal tu ada satu roh tu dia tak boleh balik pasal keluarga dia tak ingat dekat dia. Lepas tu macam mana tak tahu, depa buat nyanyi satu lagu orang teringat balik. So dia pun roh tu boleh balik mai. Balik mai kat keluarga, keluarga pun buatlah makanan banyak-banyak dekat meja tu. Jadi roh tu pun adalah satu kerusi boleh makan sama. Setiap tahun kena buat sekali perayaan meraikan roh balik. Tapi kita orang Islam tak. Quran kata wa min waraihim barzakh. Mereka itu berada di alam barzakh. Dan bila kita tengok alam barzakh ini seperti yang disebut oleh Al-Imam Al-Qurtubi, dia kata apa? Dia kata al-barzakhu al-hajizu baina syai'ain wal barzakhu ma baina ad-dunya wal akhirah min waqtil maut ila al-ba'ts faman mata faqad dakhala fi barzakh. وقال رجل بحضرة الشعب رحمه الله رحمه الله فلانا فقد صار من أهل الآخرة. Okay, saya cerita sikit. Qurtubi kata barzakh ni ialah satu tempat yang menghalang tau, dia halang daripada seseorang yang masuk ke dalamnya untuk keluar ke dunia dan keluar pergi ke akhirat. So dia terkurung tengah-tengah. Dia nak baina syai'ain. Dia nak cross pi akhirat tak sampai masa lagi, dia nak cross pi dunia, dia dah mati. So dia duduk tang tu. Okey. Pendekkan cerita. Satu orang laki-laki kata dia, mari jumpa Asy-Sya'bi. Asy-Sya'bi ni siapa? Tabi'in. Murid kepada sahabat, alim besar. Asy-Sya'bi ni kira antara jaguh di kalangan tabi'in, di kalangan anak murid sahabat ni. Asy-Sya'bi ni dikira jaguh, hebat. Asy-Sya'bi kata apa? Dia kata dia dengar satu orang sebut, dia dengar satu orang sebut, tak tahu siapa dia, dia sebut satu perkataan. Dia kata rahimallahu fulanan faqad sara min ahli al-akhirah. Satu orang dia pergi sebut kat kawan yang mati tu, dia kata apa? Semoga Allah merahmati saudara kita yang telah menjadi ahli dan penghuni akhirat. Dia kata lagu tu. Dia kata kawan yang mati tu dah jadi ahli akhirat. Syabi dengar, Syabi bantah. Syabi kata apa? Lam yasir min ahli al-akhirah. Syabi kata lam yasir. Syabi kata tak, dia tak jadi lagi ahli akhirat. Tengok, Syabi kata lam yasir sara yasir, dia tak jadi lagi, dia tak jadi lagi ahli akhirat. Walakinahu sara min ahli al-barzakh, dia baru jadi ahli barzakh. Nampak tuan? So kita kata dia pergi mana? Dia pergi alam barzakh. Baik.